Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ingin maklumkan bahawa saya telah pulih, tak sepenuhnya tetapi telah pulih beberapa hari ini, dan saya tiap-tiap hari saya balik ke rumah daripada hospital. Saya balik daripada pagi sampai petang. Lepas tu saya balik ke hospital kerana masih ada procedures yang mereka ingin teruskan. Saya ucap terima kasih kepada semua pihak yang telah doa untuk pemulihan saya. Ramai yang hantar bunga, kad dan sebagainya. Untuk itu saya ucap terima kasih. Ya, harapan saya ialah dalam jangka masa tak lama saya akan pulih sepenuhnya. Terima kasih kepada semua.